What's up? Welcome to Tech Dip. Show you my favorite tech and tech for your dip. Ini abang dip nak tunjuk korang emulator console handheld terbaru Gamebox lah yang korang boleh beli untuk tahun 2022 ni. Ini keluaran Pau Kiddy, nama dia RGB20S. Jadi RGB20S ni hari ni kita nak tengok lah best ke tak best ke. Harga dia dalam RM300. Jadi sebelum tu, jom kita koyak stiker rimau ni. Dia tak datang dengan stiker rimau, tapi stiker rimau ni membuatkan benda ni sangat cute sangat. Tapi kalau korang tak suka dengan stiker rimau ni, jom abang dia nak koyak lah, nak tunjuk korang macam mana benda ni nampak macam ala-ala Game Boy. Tapi tengoklah butang dia tu kan, banyak punya hal kan. Jadi bila kita ada stiker rimau ni, make sense lah. Tapi bila tak ada stiker rimau ni, nampak butang dia macam cacah merbah sikit. Tapi sebenarnya ada banyak sebab lah. Butang-butang pada benda ni is nice. Yang Manip suka ialah dia ada dua analog controller ni, just in case you need it. Tapi untuk retro game sebenarnya kau tak perlu sangat dua controller. Okay, analog controller. Kita ada dua USB-C, ada headphone jack, dua analog controller ni, dan juga all the buttons. Feels nice lah. Okay, button dia feel nice. Okay, ini menu dia. Dia guna emulation station. Yang balik suka ialah dia tunjuk berapa game ada setiap untuk setiap emulator. Okay, jom kita try NES, NES. Okay, seperti yang korang boleh tengok kat sini, ini adalah game Super Mario on NES. NES ni 8-bit system. Jadi kalau korang tengok, Mario ni dia pendek je kan. NES ni, it's one of the game yang confirm boleh main lah untuk kebanyakan emulator. Dan di sini juga tak ada problem running NES. Okay, ini pula game Super NES. Korang boleh tengok dia punya Super NES tau, SNES. Okay, dia punya grafik tu dia up sikit. Super NES ni kalau korang beli emulator yang murah-murah, dia tak boleh nak run. Tapi untuk RGB20S ni, dia tak ada masalah sebab dia pakai chip RK3226. Kalau korang tahu, chip RK3226 ni adalah macam the holy grail of emulator lah. Okay, emulator yang tak mahal sangat, tapi emulator yang high spec dia pakai RK3226 lah. Okay, jadi ini another game daripada Super NES, Earthworm Jim. Okay, jadi kalau korang mencari emulator yang dalam harga RM300 lebih, RM400 lebih, yang boleh main kebanyakan sistem macam yang Manip tunjuk ni, dia pakai RK3226 yang Manip cakap tadi tu. Okay, jadi kita tengok kat sini, Super NES tak ada masalah lah. Earthworm Jim, Earthworm Jim kan. Super NES tak ada masalah. Tapi kalau kau pakai macam sistem yang murah sikit tu, dalam harga RM100 lebih tu, kadang-kadang Super NES terlekat-lekat juga. Okay, ni pun Mortal Kombat ni Super NES sistem juga. Jadi kita tengok, tak ada masalah lah, tak tersekat-sekat ke apalah. Okay, aduh, payahnya nak kalahkan Raiden ni. Okay, buttons on this system feels good. Buttons dia best. Analog system dia pun rasa kukuh. Analog stick dia pun rasa kukuh. Dan juga button R1, R2 ni memang sedap lah. Dia buat besar. Cuma ni kalau korang fikir nak beli benda ni, korang kena ingat dia tak flat lah. Maksudnya kalau korang nak letak dalam bag tu, dia punya analog stick tu memang terkeluar. Dan R and L buttons yang dekat belakang ni pun terkeluar juga. Okay, jom kita test Game Boy Advance. Okay, kalau korang beli emulator RM100 lebih macam V90, Q90, tak ada masalah juga running GBA games. Tapi kalau yang below RM100 tu, gamer hind tu yang abang ditunjuk tu, untuk gamer-gamer marhain tu, kalau bawah RM100 dia tak dapat GBA. Jadi kita boleh tengok kat sini, graphics GBA dia up lagi daripada Super NES tadi. Super NES tadi 16-bit kan, so GBA ni dia 32-bit. Okay, time form 3 dulu abang nak beli, GBA harga RM400,
dapat 32 bit tu macam gila pes lah. Macam dah 3D lah main kan. You cannot believe yourself lah. Ni pun GBA juga. Tapi nak katakan, sekarang ni kalau korang bayar harga 300 lebih untuk RGB 20S ni, korang dapat macam beribu-ribu game. Dan tak ada masalah lah nak run GBA. Okay, lepas ni kita nak tengok pula betapa powernya sistem RK3226 ni, di mana korang boleh run sekali PS1 games. Okay, so ni GBA lah. Okay, kalau korang tekan dua analog stick ni, okay, dua analog stick ni dia boleh click down juga, which is nice. Dan kalau in game korang tekan, korang boleh access RetroArch. RetroArch ni settings lah. Korang boleh setting game, setting resolution, setting audio, setting save game kan. Jadi dari segi save state tu memang tak ada masalah lah kalau korang beli game konsol yang mahal macam ini. Okay, okay guys, ni lah, ni option-option dia lah. Okay, jom kita tengok PlayStation pula. Boleh tak benda lah ni main PlayStation? Of course, with RK3226 ni, most PlayStation 1 kau boleh main lah. Most game PlayStation 1 kau boleh main. Jadi ni yang menit nak run Tomb Raider. Kita tengok sikit dia punya, apa dia, dia punya cutscene ni kan. Cutscene memang cantik lah. Dia just macam play video kan. Tapi nanti kita cut kepada gameplay, kita tengok. Okay, untuk dual analog stick ni, tak tahu dah bagi tahu korang ke belum. Untuk retro games below PS1 sebenarnya tak menggunakan sangat dual analog stick ni. Bukan macam game sekarang kan, macam apa, first person shooter sekarang kan banyak guna dual analog stick kan. Tapi sebenarnya retro game ni korang perlu satu je analog stick. Dua ni macam overkill lah. So kalau korang tengok sistem-sistem yang ada satu analog stick tu pun dah cukup bagus dah untuk retro gaming. Tapi ini sajalah overkill, ada dua analog stick which korang sebenarnya tak guna sangat pun. Okay, tapi untuk PS1 dan juga N64, game-game 3D ni bergunalah analog stick ni. Dan the analog stick that you get on the system memang berkualiti lah. Okay, dia sama sama level dengan Switch punya analog stick lah. Ni okay, ni yang Mandip tunjuk korang main NASCAR, game PS1 juga. Tengok tu, dia smooth, not bad lah, cantik lah ini grafik, tak ada hal. Okay, ni saja je tukar camera angle. Saja nak suruh korang tengok, tak ada lag apa-apa. Boleh je main, tak ada hal. Okay, lepas ni kita cut kepada Need for Speed 2 lah. Need for Speed 2 pun game yang popular juga kat PS1. Jadi saja nak tunjuk korang sistem, berbaloi lah korang beli emulator mahal. 300 lebih, korang boleh main PS1 tanpa problem. Kalau korang beli emulator 100 lebih, yang V90Q90 tu, PS1 dia boleh run tapi dia menggunakan chip yang lebih tak power. Jadi PS1 dia tu ikut nasib lah. Some game boleh main, some game tak boleh main. Ini tengok, kereta boleh lompat-lompat pun tak ada hal, tak ada lagging apa, okey je. So PS1 game tak ada hal, boleh main. Okey, kita push the envelope sikit. Kita push the level of this console kan. Lepas ni kita nak tengok N64. N64 ni selalu banyak sistem tak boleh main lah N64. Tapi ini Mario Kart on N64. Okay, sekejap. Macam mana nak buat dia. Yang ni kot. Okay, alright, let's go. Ni Mario Kart N64 boleh run. Tengok tu, tak ada lagging. Dan secara best ni lah, korang boleh just main je benda ni. Kadang-kadang adalah sikit dia lagging, ada sikit lah dia punya audio tu lag juga. Tapi dari segi gameplay, boleh main je. Okay, jadi ini Mario Kart. Dia benda tunjuk Mario 64 pula. Just to show you that benda ni boleh run N64 games lah. Dan memang memang enjoy lah. So kalau korang ada duit lebih tu daripada korang
waste money kan, kau beli banyak kali, kau beli banyak kali benda-benda emulator ni, baik korang simpan duit dan beli saja emulator yang menggunakan RK3226 dan dia boleh main up to up to N64 pun boleh main, Dreamcast, some Dreamcast games boleh main. Tetapi pada tahun 2022 ni actually korang akan dapat next generation console yang akan boleh main beyond Dreamcast. Okay, next generation PSP semua tu mungkin boleh main better lah. Okay, jadi RK3226 ni tak adalah the best. Benda ni pun, chip ni pun dia dah guna dah dekat 2-3 tahun dah chip ni digunakan dalam emulators. Tapi ini RGB20S ni adalah antara model baru yang korang boleh dapat tahun 2022 ni. And the build quality is nice. Screen dia, oh abang dia lupa nak bagi tahu, screen dia memang nice lah. 640 okay, by 480. 640 by 480. Yang kita tengok kat Q90 iaitu tu 320. 320 by 240 kan. Jadi resolution dia lebih tinggi, screen ni pun lebih besar 4.5. Dan benda ni memang enjoyable lah. Okay, korang boleh shut down itu emulator station. Okay, dia menggunakan Arc OS. Arc OS ni Linux based system lah. Okay, ada power button kat sini, ada volume button kat belah kanan. Okay, yang bestnya juga benda ni adalah dia ada dua SD card slot. Okay, satu untuk OS, satu untuk game saja. Jadi abang nak keluarkan saja SD card game untuk masukkan game-game dan dia tak kacau langsung OS, which is nice lah. Okay, ni korang boleh tengok. Nice lah. Jadi kalau korang tanya Mandik berbaloi tak nak beli RGB20S ni, it is nice lah. Okay, thank you so much guys for joining Mandik. Benda ni kalau korang nak beli, dah harga dia dalam RM320 yang Mandik beli ni, direct dari China. Okay, memang best lah. So keep on emulating guys, keep on the retro game alive. Yeah.